Alright, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera, oke, kepada semua pelajar-pelajar. Oke, jadi, kita sambung lagi pembelajaran kita. Sekarang kita berada di 6.4, oke, yaitu isu pembangunan dan ekonomi. Sebelumnya kita cerita pasal apa? Masalah dalaman negara, masalah komunis, pemisahan Singapura kan. Nah, sekarang oke, macam mana pembangunan dan ekonomi negara kita? Ya, jadi Tun Abdul Razak, Perdana Menteri pada masa itu, oke, jadi telah dia memperkenalkan rancangan 5 tahun, okey, rancangan pembangunan 5 tahun. Okey, cikgu respect lah ke idea pembangunan 5 tahun ini, rancangan pembangunan 5 tahun ini. Kenapa? Sebab ya, orang punya plan ini, ya, 5 tahun ke depan mereka tahu sudah apa mau buat. Okey, kerajaan tahu sudah apa yang mau dibuat, apa yang mau dicapai, okey, dalam masa 5 tahun. Bukannya setiap tahun, okey, bincang lagi apa mau buat tahun depan. Tahun depan bincang lagi apa mau buat. Bukan. Okey, mereka sudah fikir 5 tahun ke depan. Jadi kita perlu ambil pengajaran sebenarnya, okey ya. Macam kamulah sebagai pelajar kan, 5 tahun ke depan apa kamu mau capai dalam hidup kamu? Ya, 3 tahun ke depan apa kamu mau capai? Itu pentingnya sebenarnya. Ini namanya macam rancangan jangka masa panjang bah, long term plan. Alright? Jadi kita tengok ni gambarnya, gambar kenangan, okey. Di bawah rancangan Felda, okey, rumah peneroka turut dibina, okey. Ni robot rumah untuk peneroka. Felda apa? Federal Land Development Authority. Okey, sawit kan. Okey, siapa sini anak Felda yang sempat merasa tinggal di rumah kayu yang dibina oleh Felda tu? Ya, mungkin sekarang tiada sudah lah kan. Rumah sekarang banyak rumah kayu yang lebih besar kan. Kan rumah yang dibina tahun 1960-an 70-an mungkin sekarang mana ada sudah kan reput sudah kali semua kayunya. Oke, sekarang ganti dengan rumah yang baru. Right? Oke, jadi rancangan Malaysia pertama nih, ini kesinambungan ke sebelumnya rancangan Malaya kan. Tapi bila pembentukan Malaysia, Tuan Abdul Razak memperkenalkan rancangan Malaysia pertama. Oke, start over lah. Oke, kita mulakan semula rancangan Malaysia. Oke, jadi ada banyak isu-isu dalam pembangunan ekonomi ini, ada banyak masalah, ya. Jadi kita tengok satu persatu isunya dan macam mana langkah mengatasinya. Alright? Alright, biasalah kalau pembangunan negara kan taraf hidup rakyat, masalah kemudahan awak, kemudahan asas nih, masalah apa lagi? Jalan raya, elektrik, ya, taraf hidup rakyat, bantuan keuangan, standar lah kan. Ya, jadi kita tengok dulu secara detail apa isu-isunya. Yang pertama yaitu terlalu bergantung kepada ekspor getah dan biji timah, ya, maksudnya kita harap itu saja, getah, jual biji timah. Lepas itu kejatuhan harga bahan mentah, getah dan biji timah jatuh harga. Jadi kita tidak dapat jual dengan harga yang mahal. Jadi untung kita berkurang lah kan. Dan penduduk yang terlibat dalam bidang pertanian masih ketinggalan, terutamanya pengguna teknologi dan peralatan, masih guna cara tradisional, dan petani masih merupakan golongan berpendapatan rendah, dan pertanian komersial dan lain masih kurang diusahakan oleh petani. Maksudnya petani masih golongan miskin, ya. Maksudnya sedikit saja pendapatan mereka, dan pertanian komersial yang lain masih lagi kurang diusahakan oleh petani. Contohnya getah, koko kan, sawit, kurang lagi pada masa itu. Jadi apa langkah mengatasinya? Apa kerajaan buat? Kerajaan mempelbagaikan kegiatan ekonomi, pertanian dan industri pemprosesan. Apa pemprosesan? Kita proseslah kita punya hasil pertanian sendiri. Ini mencari pasaran baru bagi getah dan biji timah. Kita cari negara-negara lain yang mana mau beli getah dan biji timah, kan? Dan mempelbagaikan bidang pertanian, terutamanya kelapa sawit dan koko. Muarab getah saja mana cukup kan. Jadi tanam lagi kelapa sawit, tanam lagi koko. Alright? Kalau macam kalau di Sabah ni koko pun banyak ya. Kilang koko terbesar di Sabah ni di Tawau. Ya. Teguan punya kilang. And then mempelbagaikan pengeluaran komoditi negara. Macam-macam lah kita hasilkan. Pengeluaran komoditi. And then isu seterusnya taraf hidup yang berbeza, antara penduduk bandar dan luar bandar, antara kaum. Jadi apa usaha mengatasinya? Melancarkan program pembangunan negara berasaskan satu rancangan bersepadu, menggerakkan aktiviti perkilangan dan pembuatan negara, dengan membuka kawasan baru, buka kilang di satu tempat yang baru, jadi ada peluang pekerjaan lah untuk penduduk kan. Mempercepatkan integrasi dalam kalangan penduduk dan negeri di Malaysia. Apa tu integrasi? Kasi pindah kan. Orang dari Johor mungkin pergi Sabah Sarawak, orang Sabah Sarawak pergi Semenanjung, tukar-tukar begitu. Integrasi antara negeri. And then mendapatkan bantuan Bank Dunia, bantuan daripada Bank Dunia, IMF. And then isu seterusnya ada peluang pekerjaan yang terhad, dan pengangguran meningkat. Kerja kurang. Manusia
penduduk makin ramai kan, jadi tinggilah kadar pengangguran. Jadi apa langkah mengatasinya? Menubuhkan pusat latihan vokasional dan teknikal. Kayak pusat-pusat latihan vokasional dan teknikal ini untuk ajar, untuk melatih orang-orang tempatan kayak belajar bertukang kah, elektrik kah, apa otomotif kah kan, kasih bagus engineering apa-apalah kemahiran, teknikal dan vokasional, dan meluaskan peluang pekerjaan kepada penduduk. Jadi banyak kilang apa semuanya, pekerja pun mahir. Jadi bolehlah diupah dan mereka ada pekerjaan, bolehlah meningkatkan taraf hidup mereka tadi itu. Alright. Dan isu seterusnya masalah kesehatan dan sosial. And then keperluan asas dan hak wanita dari segi kehamilan yang terhad untuk memperoleh kesehatan terbaik, itu pun masalah juga. Betul juga kan? Hospital masih kurang pada masa itu, klinik masih kurang, dan kurangnya kemudahan perkhidmatan kesehatan profesional kepada ibu-ibu yang mengandung. Objin masih kurang lagi. And then kadar kelahiran tidak normal dan kematian yang tinggi. Salah kan? Negara kita masih miskin pada masa itu, masih susah lagi. Hospital pun kurang, dokter pakar pun kurang. Jadi masalah kelahiran lah kan. Jadi orang yang di kampung-kampung kan, mau pergi klinik, mau bersalin pun ada orang yang terberanak di perahu lah, terberanak dalam kereta lah kan. Itu pun salah satu masalahnya juga. Jadi apa kerajaan buat? Mengurangkan macam mana mengurangkan kadar kelahiran? Susah lah kerajaan mengurangkan kadar kelahiran kan. Memperkenalkan program perancang keluarga dan menambah baik perkhidmatan kesehatan di kawasan luar bandar. Perancang keluarga. Sebab ada orang yang anak terlampau ramai kan. Itu pun masalah juga sebenarnya. Tapi negara kita ni kalau dari segi relatifnya penduduk kita ni sebenarnya masih kurang. Kita Tun Mahathir target 1990, target 2020 ni penduduk kita sudah 70 juta. Sekarang baru 32 juta. Kurang lagi sebenarnya. Alright, tapi pada masa ini, zaman ini kadar kematian tinggi. Sebab kemudian kesehatan kurang. Itu jadi kerajaan coba mendidik rakyat untuk amalkan perancang keluarga. Jadi itulah isu-isunya. Masalah apa tadi? Kebergantungan terhadap satu jenis ekonomi saja. Lepas itu masalah taraf hidup yang berbeza, dan peluang pekerjaan pun yang sedikit. Lepas itu masalah kesehatan lagi, terutamanya ibu mengandung. Tapi pelan-pelan kerajaan berusaha untuk menyelesaikan isu-isu itu semua. Alright. Jadi kamu tahu sudah kan kenapa Tun Abdul Razak digelar sebagai Bapa Pembangunan Negara? Sebab zaman Tun Abdul Razak jadi Perdana Menteri, banyak program-program, rancangan-rancangan kerajaan buat untuk membangunkan negara pada masa itu. Negara kita pada tahun 1960-an 70-an, negara kita sebenarnya masih baby lagi, masih kecil negara kita nih. Baru saja terbentuk kan Malaysia kan. Jadi peranan pemimpin itu sangat penting lah untuk memajukan negara. Banyak sumbangan Tun Abdul Razak kepada pembangunan negara kita. Sebab itulah beliau Allahyarham Tun Abdul Razak digelar sebagai Bapa Pembangunan Negara. Ingat tuh sampai bila-bila. Alright. Jadi lepas ini kita sambung pula di 6.5, terjadi hubungan antara kaum. Ini isu sensitif sedikit. Kita bincang kemudian. Kita rehat dulu. Bye bye. Selamat mengulang kaji.